Oke, oke, selamat pagi semuanya. Pada kali ini saya akan menerangkan sedikit mengenai keselamatan dan kesehatan dalam industri kejuruteraan awam. Saya mengambil tajuk ini sebab ianya sangat penting di dalam industri kejuruteraan awam, bukan saja di dalam kejuruteraan awam, tetapi juga di dalam industri-industri lain. Karena tajuk pada kali ini adalah sangat penting. Ini adalah salah satu cara untuk membuat kesadaran kepada uh, bakal-bakal pekerja. Jadi ini adalah e-campaign. Uh, oke, kita mulakan campaign pada hari ini. Terima kasih karena sudah mau menonton video ini. Oke, kita akan lanjut ke screen seterusnya. Sebelum itu saya akan memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya Niwi Jamlo, pelajar semester 5 tahun akhir. eh, Kursus Diploma Kejuruteraan Awam di Politeknik Kota Kinabalu, daerah saya Kota Marudu. Oke. Untuk pertama kita akan menjelaskan apakah itu keselamatan dan kesehatan. Pertama, keselamatan. Keselamatan merujuk kepada perlindungan daripada kecederaan fisikal atau kemalangan yang berlaku secara mendadak, ataupun kemalangan ini kita tidak akan jangka bila akan berlaku, jadi ya berlaku secara mendadak. Ia melibatkan kawalan terhadap persekitaran kerja untuk menghapuskan bahaya yang boleh menyebabkan insiden akut. Nah, insiden akut nih yang boleh menyebabkan kita penyakit kekal. Oke, seterusnya apakah itu kesehatan? Kesehatan merujuk kepada keadaan kesejahteraan fisikal, mental, dan sosial yang optimum. Bukan sekadar ketiadaan penyakit. Dalam konteks pekerjaan, ia melibatkan perlindungan pekerja daripada penyakit pekerjaan atau gangguan kesehatan jangka panjang. Karena di dalam industri pembinaan ataupun apa-apa industri kejuruteraan nanti, kita akan menghadapi banyak uh, masalah ataupun banyak bahan-bahan yang kita bakal temui. Jadi kita perlu tahu bagaimanakah kita mengatasi masalah tersebut. Oke. Kenapakah ianya penting? Kenapakah keselamatan dan kesehatan ini sangat penting? Yang pertama adalah perlindungan nyawa dan kesejahteraan manusia. Industri kejuruteraan awam adalah salah satu sektor yang paling berisiko tinggi, atau kita lebih kenali sebagai 3D, yaitu dangerous, dirty, difficult. Dangerous adalah bahaya. Kita akan menghadapi dengan eh, bahan-bahan berat seperti jengkau, centolak, ataupun yang kita bina seperti banyak-banyak tiang daripada simin, konkrit yang kita bina. Itu adalah salah satu faktor yang boleh menyebabkan kita dalam bahaya. Terusnya detik kotor, kita akan terlibat dengan menghadapi habuk eh, seperti simin, silika, ianya sangat berbahaya. Seterusnya difficult. Kenapa difficult susah? Sebab dalam pembinaan kita akan menghadapi dengan banyak rintangan seperti bagaimanakah kita mengatasi masalah seperti jika tanah itu lembut. Jadi kita perlu tahu bagaimanakah kita mengatasi. Tetapi ketika kita mengatasi masalah tersebut, kita akan menghadapi rintangan yang mungkin akan menyebabkan kita dalam bahaya. Oke, yang kedua seterusnya adalah kelestarian ekonomi, productivity project. Kemalangan di Tekuk bukan saja menyedihkan, tetapi ia sangat mahal. Oke, pertama adalah cost tersembunyi. Apabila berlaku kemalangan, akan ada tambahan-tambahan cost yang mungkin akan ditambahkan seperti insurans untuk kesehatan, sewa hospital begitu. Oke. Seterusnya adalah kelewatan jadwal. Ketika ada kemalangan, maka banyak prosedur yang bakal akan dilakukan seperti penyiasatan dan juga jika
penyiasatan itu lambat berlaku, maka ada banyak hal yang akan tertunda. Oleh itu, ianya sangat kemalangani, sangat kita kita tidak boleh, kita perlu supaya kemalangani tidak akan terus berlaku. Kita kawal. Oke, seterusnya adalah tanggung jawab perundangan dan reputasi profesional di bawah OSHA 1994 dan Akta Kilang dan Jentera 1967. Kegagalan mengurus keselamatan. Jadi, apakah tanggung jawab perundangan dan reputasi profesional ini? Kenapa kayaknya penting? Sebab agensi ini adalah mempunyai liability undang-undang. Jadi, mereka lah yang akan memberikan denda ataupun peraturan-peraturan supaya uh, case sebegini jarang berlaku. Oke, seterusnya adalah integriti struktur dan keselamatan awam. Dalam kejujuran awam, keselamatan bukan saja untuk pekerja, tetapi juga untuk orang umum yang akan menggunakan struktur tersebut. Kita tahu pasti bahwa setiap yang kita bina itu adalah pasti akan ada penggunanya. Jadi, ianya sangat penting untuk kita cegah sebaik mungkin. Oke, slide seterusnya harap semua boleh paham. Kesan jika diabaikan. Nah, apakah kesan jika diabaikan? Pertama sudah pastinya kehilangan nyawa dan kecederaan kekal. Itu sudah pasti. Oke, tapi kita boleh kawal kehilangan nyawa dan kecederaan kekal ini. Seterusnya adalah implikasi perundangan, denda, dan penjara. Nah, ketika sesuatu syarikat itu melakukan kesilapan atau kesalahan, sudah pastinya dia akan dihadapi oleh denda-denda sekiranya didapati tidak mematuhi peraturan yang ditetapkan. Oke. Seterusnya adalah kerugian keuangan yang besar. Proyek ini proyek bukan melibatkan kos yang kecil, ia melibatkan berbilion juta-jutaan. Tetapi ketika adanya kemalangan ini berlaku, maka mungkin kos itu berlipat ganda disebabkan oleh kemalangan tersebut. Karena kita tahu bahwa bayar denda atau kos adalah sangat tinggi. Seterusnya adalah kejatuhan reputasi dan image syarikat. Kita percaya bahwa sekarang ini adalah musim media sosial yang sangat aktif. Jadi apa yang menyebabkan kita jatuh reputasi adalah eh, banyak berita-berita yang mudah tersebar, walaupun berita itu tidak tepat, tetapi berita sangat cepat berlalu. Jadi, ia membolehkan kejatuhan reputasi dan image syarikat yang boleh menyebabkan kita susah untuk mendapatkan proyek pada masa hadapan. Jadi, itu menyukarkan sesebuah syarikat. Oke. Seterusnya adalah cara mengatasi. Setiap masalah pasti ada cara mengatasi. Jadi, apa yang kita gunakan untuk mengatasi masalah ini adalah strategi 3P. Cara mengatasi risiko di tapak minat. Jadi, pertama adalah pemantapan sistem, engineering and administrative control. That is penyediaan hierarki. Jadi, hierarki ini adalah salah satu cara untuk kita eh, mengawal risiko. Hierarki ini adalah satu dokumen di mana dokumen tersebut adalah eh, ada senerai untuk keperluan kita. Oke, jadi seterusnya adalah SOP yang jelas. Jadi dalam sebuah penggunaan syarikat tersebut, contohnya penggunaan mesin ataupun eh, apa-apa activity haruslah ada SOP yang jelas, SOP yang di sudah dicek dan disarankan boleh. Oke. Seterusnya adalah pemeriksaan berkala. Kita sudah tahu pasti bahwa mesin-mesin yang kita gunakan atau tempat-tempat yang uh, kita lakukan pekerjaan adalah perlunya ada pemeriksaan supaya kita tahu apa tindakan seterusnya. Oke,
Yang kedua adalah pendidikan dan latihan kompetensi. Ini adalah sangat penting. Sebab tanpa pendidikan dan latihan, ianya sukar untuk dilakukan. Yaitu pertama adalah induksi keselamatan. Oke, setiap pekerja yang baru masuk di tapak bina perlulah mengikuti latihan yang ditetapkan. Oke, seterusnya adalah toolbox talk TBT. Jadi TBT ini adalah eh, sesi taklimat sekejap ataupun yang masa yang pendek contohnya 5 hingga 10 menit. Jadi TBT ini kita boleh buat sebelum dan juga selepas tamat. Jadi ia boleh membantu menyadarkan setiap pekerjaan tuh. Jadi contohnya sebelum mula bekerja perlunya ada eh, toolbox talk nih. Jadi untuk menyadarkan ataupun memulihkan ingatan pekerja lah, oke. Seterusnya adalah latihan kepekaran. Oke, pastikan operator dan pekerja mahir mempunyai sijil kompetensi sah daripada badan wajib seperti CIDB lah, paling penting CIDB ataupun DOS, JKKP. Oke. Yang ketiga adalah pemakaian PPE dan penguatkuasaan protection and enforcement. Oke. Benteng terakhir, pastikan setiap orang di Tepuk Pinang memakai PPE yang sesuai, helmet, kasut keselamatan, high visibility vest, dan safety harness jika perlu, oke? Tapi ini adalah kewajiban. Seterusnya adalah sistem penalti. Jadi setiap pekerja yang melakukan kesilapan akan diberi penalti supaya mereka ingat kesilapan yang telah mereka buat. Oke, yang terakhir adalah kepimpinan melalui teladan. Jika eh, alih-alih jabatan kuasa tinggi mematuhi peraturan, maka sudah pastinya pekerja-pekerja bawahan atau yang di bawah sudah pastinya mengikuti. Itulah pentingnya kepemimpinan melalui teladan. Oke, saya harap cara mengatasi kamu paling paham. Seterusnya adalah, oke, seterusnya kita akan sambung kepada apa agensi yang terlibat di dalam penguatkuasaan. Jadi, eh, siapakah yang terlibat dalam agensi dalam penguatkuasaan ini? Oke. Yang pertama adalah Jabatan Keselamatan dan Kesehatan Pekerjaan, yaitu JKKP ataupun DOS-DOS. Oke, ini adalah agensi paling utama di bawah Kementerian Sumber Manusia. Jadi inilah jabatan yang sangat penting. Oke, fungsi pertama adalah menguatkan OSHA, yaitu Occupational Safety Health and Act. Oke, 1994 dan Akta Kilang dan Jentera 1967. Peranan pertama adalah menjalankan audit tapak penyesat kemalangan industri dan mengeluarkan notis berhenti kerja (SWO). Jika tapak didapati tidak selamat, jadi jika tapak tersebut tidak selamat, maka mereka berhak untuk memberhentikan aktiviti tersebut. Jadi secara tidak langsung itu akan merugikan sebuah syarikat lah, oke? Apakah kepentingan mereka yang mengeluarkan sijil kelayakan PMA, PMT untuk jentera berat seperti kren dan lift penumpang di tapak bina. Oke, seterusnya adalah Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan CIDB, yaitu mengeluarkan kadi hijau. Fungsi mengawal selia, membangun dan memudahkan industri pembinaan. Jadi ini adalah agensi di bawah KKR, yaitu Kementerian Kerja Raya. Peranan adalah menguruskan pendaftaran kontraktor dan memastikan semua pekerja binaan mempunyai kadi hijau yang sah sebagai bukti mereka telah menjalani latihan asas keselamatan. Kepentingan menguatkuasakan Akta 520 yang melibatkan kualiti bahan binaan dan keselamatan bangunan semasa pembinaan. Jadi, tanpa green card ini, jika seorang pekerja itu tidak green card, maka mereka boleh dijatuhi hukuman ataupun didenda. Oke. Yang ketiga adalah pertumbuhan keselamatan sosial, Perkesa atau SOKSO. Meskipun bukan agensi penguatkuasa teknikal, mereka memainkan peranan besar dalam aspek kebajikan. Fungsi menyediakan perlindungan keselamatan sosial kepada pekerja. Kedua adalah menguruskan pampasan bagi pekerja yang terlibat dalam kemalangan atau mengidap penyakit pekerjaan. Jadi mereka lah yang bertanggung jawab. Kepentingan mereka juga aktif menjalankan program kesedaran dan pencegahan kemalangan di tempat kerja. Oke, mereka sangat aktif.
Oke, mari kita lihat contoh tragedi yang pernah berlaku. Jadi ini boleh jadi pengajaran bagi kita semua, oke? Yang pertama adalah tragedi Highland Tower 1993. Ini adalah tragedi kejutan awam paling hitam dalam sejarah Malaysia, oke? Kejadian Blok 1 apartemen Highland Towers runtuh selepas hujan lebat berterusan. Punca KKP ataupun punca teknikal, kegagalan sistem saliran dan tembok penahan retaining wall yang tidak direka dengan sempurna untuk menampung aliran air bumi, menyebabkan kegagalan cerun ataupun tanah runtuh. Sistem saliran yang tidak baik kan. Jadi kesan dia adalah 48 nyawa terkorban. Pengajaran yang kita boleh ambil adalah kepentingan kajian kestabilan tanah dan pengurusan air bawah tanah dalam projek pembinaan di kawasan Jorun adalah sangat penting. Seterusnya tragedi contoh yang kedua, oke, contoh terakhir lah. Runtuhan jabatan kedua Pulau Pinang 2013. Kejadian satu bagian tanjakan rem yang sedang dalam pembinaan runtuh dan mengumpap sebuah kereta di bawahnya. Punca teknikal, kegagalan struktur sokongan sementara, scaffolding ataupun false walk yang digunakan untuk menyokong konkrit basah. Kesan, satu kematian dan beberapa kecederaan. Pengajaran prosedur pemasangan perancak scaffolding mestilah diperiksa dan disahkan oleh uh, individu kompeten sebelum kerja potongan konkrit bermula. Oke. Seterusnya mari kita lihat analisis 5 tahun yang lalu. Statistik kemalangan dalam industri ini yaitu 2019 hingga 2023. Tren penting kemalangan maut kekal tinggi, yaitu menduduki tangga satu bagi kematian. Oke. Oke, jumlah kematian case maut pas ini tahun. Jadi tahun 2019, oke, 2019 ada 80 hingga 100. 2020, 21 case. Ini case ah. Jadi 2019 paling tinggi lah. Paling tinggi. Ini. Jadi 2022 72 case. 2023 88 case maut. Oh ya. Jadi ya meningkatlah kekal tinggi. Punca utama jatuh dari tempat tinggi ya 32% lah jatuh dari tempat tinggi. Pembunuh nomor satu pertama adalah buruh dan pekerjaan am. Jadi banyak yang terkorban itu adalah buruh dan pekerja am. Mungkin mereka tidak terdedah dengan peraturan-peraturan ataupun mereka lalai, oke? Karena kadang-kadang kita ini eh, bila tidak dikawal kita akan melakukan kesilapan kesalahan. Jadi pentingnya disiplin masing-masing. Pesan utama juruterala, oke? Adakah kita mau angka ini terus meningkat atau menjadi sebagian daripada perubahan? Jadi kita tidak mau lah kan? Jadi jadi kita tidak mau case ini terus meningkat sehingga ianya sudah tidak relevan lagi dijalankan, oke? Yang terakhir adalah kesimpulan. Kesimpulan saya ringkaskan saja, kita tidak banyak masa. Jadi pertama adalah keselamatan adalah sistem, bukan sekadar peralatan. Keselamatan dan kesehatan bukan sekadar memakai topi keselamatan, tetapi adalah satu sistem pengurusan risiko yang bermula dari fasa perancangan sehingga proyek selesai. Jadi, seterusnya adalah kepentingan nyawa berbanding deadline. Jadi, industri kejuruteraan kekal sebagai sektor paling berisiko tinggi dengan kadar kematian tertinggi, terutamanya case jatuh dari tempat tinggi. Kegagalan mengurus KKP membawa kesan domino. Kehilangan nyawa, implikasi undang-undang, seperti penjara dan denda, kerugian keuangan, dan kejatuhan reputasi profesional. Seterusnya adalah kita belajar dari sejarah. Tragedi seperti Highland Tower dan runtuhan jembatan atau Leburaya adalah peringatan keras bahwa kecoyan teknikal dan pengabaian KKP membawa kepada bencana besar yang menghancurkan awam. Oke. Yang terakhir adalah tanggung jawab kolektif dan profesionalisme. Sebagai pengamal industri, kita tertakluk kepada penguatkuasaan agensi seperti JKKP
dan CIDP. KKP adalah cerminan integriti seseorang jurutera. Oke, jadi itu saja penerangan ataupun campaign kesadaran pada hari ini mengenai keselamatan dan kesehatan dalam industri kejuruteraan. Jadi itu saja dari saya. Harap kita semua dapat mengambil iktibar daripada campaign pada hari ini. Yang baik kamu boleh ambil, yang tidak baik kamu boleh ambil dan juga tapi kamu perlu tapis dan ambil yang baik saja. Oke, itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih.